walaupun secara pribadi saya tak pernah bersama berkhidmat dalam kerajaan bersama beliau, tapi mengikuti perkembangan sudah pasti selaku menteri dulu banyak juga khidmat bakti kepada negara. Jadi kita dalam keadaan apa pun kita mengucap takziah kepada mereka dan kita mendoakan yang terbaik untuk Tun dan semoga keluarga, ahli keluarga mereka diberi ketabahan dalam menghadapi dalam keadaan yang sukar ini. Okey. Hari ini hari yang sedih. Hari ini adalah hari di mana saya kehilangan seorang mentor, di mana Malaysia kehilangan seorang negarawan yang banyak berjasa kepada negara tercinta. Today is a sad day. I lost a mentor and a day in which Malaysia loses a son, a proud son of the country. Saya terhutang budi kepada Tun Daim, arwah Tun Daim, kerana banyak membimbing, mendidik dan sentiasa bersama apabila saya jatuh dan bangun juga. Saya mendoakan supaya rohnya ditempatkan bersama dengan orang-orang yang beriman dan saya berharap kita semua boleh terus mendoakan dan memberikan semangat kepada keluarganya. Beliau adalah merupakan seorang negarawan yang banyak berjasa kepada negara. Perjuangan beliau tidak boleh diambil begitu saja kerana banyak sangat jasa-jasa yang telah pun ditumpahkan untuk negara. Maka sebab itu kami di pihak pembangkang ingin merakamkan benar-benar rasa takziah dan ingin memohon kepada semua rakyat mendoakan agar Allahyarham di benar-benar ditempatkan dan dirahmati Allah sehingga beliau dikenang sampai bila-bila sebagai seorang pejuang untuk agama, bangsa dan negara.